Dan untuk anugerah yang terakhir sempena sambutan Mal Hijrah 1441 Hijrah bersama 2019 masih adalah anugerah Tokoh Ma'al Hijrah. Patik mohon limpah perkenan ke bawah lituanku untuk patik membacakan biodata pemenang Tokoh Ma'al Hijrah peringkat negeri Terengganu. Dilahirkan di Kampung Rusile, Marang, Terengganu pada 20 Oktober 1947, merupakan anak kelima daripada 9 adik-beradik hasil perkongsian hidup Haji Awang Muhammad bin Abdul Rahman dan Hajah Aminah binti Yusuf. Beliau yang mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Rusile dan Sekolah Agama Marang, kemudiannya meneruskan pengajian menengah di Sekolah Menengah Agama Sultan Zainal Abidin Semaza. Selepas itu ditawarkan mengikuti pengajian ijazah sarjana muda Syariah Islam Universiti Madinah di Arab Saudi pada tahun 1969 sehingga 73. Beliau telah menyambung pengajian ke peringkat sarjana dalam bidang siasah dan syariah sains politik Universiti Al-Azhar Mesir pada tahun 74 hingga 76. Beliau telah mendirikan rumah tangga dengan yang berbahagia Tuan Puan Sri Hajah Zainab Awang Noh pada tahun 1976. Beliau pernah berkhidmat sebagai pegawai Yayasan Islam Terengganu selama 2 tahun dan merupakan tenaga pengajar di Institut Berakan Ma'ahad Ikhwan di Kuala Terengganu. Seterusnya, keterlibatan beliau dalam arena politik dari awal tahun 1964 sehinggalah dipilih sebagai naib yang di-Pertuan PAS Pusat pada tahun 1980. Dan pada tahun 1982, beliau telah dipilih sebagai wakil rakyat bagi Dewan Undangan Negeri Marang. Kredibiliti beliau sebagai ahli politik semakin menyerlah apabila dilantik sebagai timbalan Presiden PAS pada tahun 1989. Dan pada tahun 1999, beliau telah dilantik sebagai Menteri Besar Terengganu yang ke-11. Sebagai seorang tokoh gerakan Islam, beliau tidak jemu menyampaikan ilmu yang dimiliki dalam mendidik masyarakat supaya berpegang kepada ajaran Islam. Dan juga antara beliau juga pernah menghasilkan 108 buah karya yang telah diterbitkan, antaranya Kuliah Tafsir Al-Baqarah, Akidah Muslim dan Islam Memimpin. Beliau yang tidak pernah mengenal penat dan lelah dalam memberi sumbangan dan khidmat bakti kepada masyarakat, juga tidak jemu mengembalikan tenaga dan fikiran demi untuk menyebar dan memanfaatkan ilmu pengetahuan dan pengalaman kepada umat Islam di negeri dan Malaysia amnya. Berasaskan kepada pencapaian tersebut, Kerajaan Negeri Terengganu telah memilih dan mengisytiharkan Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Awang sebagai Tokoh Ma'al Hijrah tahun 1441 Hijrah bersama 2019 masih peringkat negeri Terengganu. Syabas dan tanah diucapkan kepada Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Awang. Beliau akan membawa pulang hadiah wang tunai RM10,000, umrah RM10,000, persalinan RM500, piala dan sijil penghargaan. Umat Islam dari kota Mekah ke kota Madinah, atas keyakinan dan iman yang teguh, kaum muhajirin dan ansar bersatu, rela berkorban harta dan nyawa demi menegakkan Islam tercinta. Syabas dan tahniah untuk Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Awang. Menjunjung kasih ke bawah duli tuanku. Ampun tuanku. Hijrah itu pengorbanan. Hijrah